Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nazif Fahmi dalam Semasa 10. Perkembangan terkini banjir di Kelantan, jumlah penduduk yang dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS terus meningkat. Jumlah penduduk terjejas yang dipindahkan seramai 389 orang di 3 PPS berbanding 347 penduduk pada tengah malam tadi. Dua PPS yang baru dibuka iaitu Pasir Mas, iaitu SK Kampung Baru dan SK Sri Kiambang menjadikan 5 PPS dengan 179 penduduk daripada 46 keluarga setakat ini. Pelihara Parlimen Rantau Panjang Dr. Wan Shah Jahan Wan Din turut hadir menyetuni penghuni PPS tengah malam tadi. Sementara itu, di Tanah Merah dan Macam masing-masing kekal dengan 173 orang dan 37 orang. Semalam, Met Malaysia mengeluarkan amaran cuaca buruk dengan hujan lebat yang kini dialami di Kelantan dijangka berterusan sehingga hari ini. Jejahan yang diramalkan terlibat ialah Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Bacok, Macang, Pasir Putih dan Kuala Kerai. Setakat tengah malam tadi, paras air Sungai Golok di Rantau Panjang melebihi paras bahaya iaitu 9.41 meter, manakala Sungai Lebir di Tualang menunjukkan bacaan melebihi paras amaran 31.94 meter. Tiga sungai masing-masing, Sungai Kelantan di Kuala Kerai, Sungai Kelantan di Kusial dan Sungai Golok di Jenop dilaporkan berada pada paras berjaga-jaga.